Hello, lover. Kulumba, neng tamun ke. Ini azeng ha gam yang kamper leja nai dengar. Mandir aw hangga sini azeng kamper leja agen. Neng tamun ang ni video kau nai ni mazang mana belajar jasem nai langgai taman sebay. Mandir aw sofa bayar dengar lover ne. Arus lana nama deng dah. Daya firpi lagu klasik yang ada na lagu pernah. Finally, zengah arus ni haba faria zubayar na. Salam deng, puja deng, gaji buat. Hello, lagu per, yang mandi di fry free by dah ya. Dok nak, no tanggan, tanggan ni dok nak kau nanti free pinjaman, nak kamja nih. Kamja nih tem jaga, mana jaga kan kamja, jangan free pinjaman. Nai lah macam lagu per nuga. Hello, lagu per. Naga di bar ini cerita lagu subscribe kau nak. Aku live nih. Songga sini nih manja sihir man beane, sabai. Ba, cekin sa. Abi kau ni? Kamzan dayo. Kamper le ni kamzan zo bayar zundi. Rezin be. Kamper le ni kam manja zin bela perne. Nah, sudah ni. Nah, betul ke ya? Dan ini video habis ini. Bye bye.